Kita telah sampai kepada bab yang dikenali sebagai Al-Qadha. Seperti mana kita lihat ini penulis di dalam permulaan di bab ini, beliau mengatakan Kitabu Ahkamil Aqdiyati wa Syahadat. Maka pada minggu yang lepas kita membicarakan berkenaan dengan apa yang dimaksudkan dengan perkataan Aqdiyah. Aqdiyah ini seperti mana penulis mengatakan dia adalah jamak bagi qada. Dan qada ini dalam segi bahasa dia adalah menyempurnakan sesuatu. Ini yang kita mengatakan minggu lepas. Akan tetapi dalam segi syarak dia adalah sesuatu perbuatan yang menyelesaikan persengketaan di antara dua pihak, dan dengan kita melaksanakan hukum Allah Subhanahu Wa Taala di dalamnya. Maka melakukan sesuatu bukan berdasarkan dengan hukum Allah Subhanahu Wa Taala tidak dikenali sebagai qada. Jadi qada ini dalam segi syarak yang dimaksudkan adalah kalau sekiranya ia diasaskan dengan hukum Allah Subhanahu Wa Taala, mahkamah yang diasaskan ini dengan hukum ini Allah Subhanahu Wa Taala. Kita telah sampai kepada bahagian yang mana penulis membicarakan tentang syarat-syarat qadi. Siapakah yang mampu menjadi qadi? Baik, maka beliau mengatakan ada 15 ini syarat. Beliau mengatakan ada berapa? 15. Jadi kita telah membicarakan sebahagian daripadanya. Yang pertama sekali adalah al-Islam. Ini kita telah membicarakan minggu lepas. Maka penulis mengatakan fala tasihhu wilayatul kafir. Kita mengatakan orang yang bukan Islam tidak boleh menjadi qadi yang melaksanakan hukum Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, juga kita membicarakan tentang ahli zimmah. Mungkin saya terangkan ini sekali lagi, ini apa yang dimaksudkan dengan ahlu zimmah. Di sini penulis ini mengatakan tidak dibolehkan orang yang bukan Islam menjadi qadi, dan juga tidak dibolehkan bagi ahlu zimmah menjadi qadi. Ahlu zimmah maksudnya orang yang bukan Islam yang tinggal di dalam negara Islam yang setuju akan hukum mahkamah Islam dikenakan ke atasnya. Ini yang beliau mengatakan, yang saya rasa minggu lepas saya tidak mensyarahkan ini. Jadi insya-Allah kita kembali ke sini. Permulaan pengajian kita pada hari ini bermula di sini. Baik, penulis ini membicarakan ini tentang ahlu zimmah. Dan penulis ini mengatakan tidak dibolehkan orang yang bukan Islam menjadi qadi walaupun dia ahlu zimmah. Jadi ahlu zimmah adalah orang yang bukan Islam yang tinggal di negara Islam yang setuju agar hukum mahkamah Islam dikenakan ke atasnya. Nah, yang dimaksudnya, salah satu orang misalnya dia nak menjadi rakyat negara Islam, tidak ada masalah. Hatta pada zaman Nabi SAW, orang yang bukan Islam di bawah kerajaan Islam. Dan Nabi SAW ini merupakan qadi, dan Nabi SAW merupakan khalifah. Nah, ataupun kita mengatakan rais yang mengasaskan hukum mahkam dan siasah. Jadi apa yang dilakukan oleh Nabi SAW adalah dia meletakkan garis pandu, syarat-syarat ini bagi seseorang untuk menjadi rakyat dalam negara Islam. Maka salah satu daripada perkara yang perlu disetujui oleh orang yang bukan Islam yang mahu tinggal di negara Islam adalah dia setuju akan hukum ahkam Islam dikenakan ke atasnya. Sebagai misal, kalau dia mencuri, maka hukuman pencurian dikenakan ke atasnya. Kalau dia membunuh, hukuman Islam dikenakan ke atasnya. Nah, begitu juga dengan dengan hukum mahkam bersangkut paut dengan jual beli. Hukum mahkam ini yang bersangkut paut ini dengan muamalah. Apabila mereka bermuamalah bersama orang Islam. Jadi apabila mereka setujui akan hukum mahkam ini dikenakan ke atas mereka, maka mereka yang dimaksudkan dengan ahlu zimmah. Tamam. Tapi kalau ada orang menanyakan misalnya bagaimana kalau mereka tak setuju, maka kalau mereka tidak setuju, mereka tidak boleh tinggal dalam negara tersebut. Sama juga hari ini kita lihat negara-negara di dunia, di mana-mana. Apabila seseorang itu nak apply for citizenship, dia mesti setuju undang-undang negara. Dia mesti setuju, dia mesti akur, dan dia mesti sign di dalam surat ini sebagai misal. Maka dia setuju dengan undang-undang negara ini, dan kalau dia melakukan ini dikenakan ini, kalau melakukan ini dikenakan ini, baru diberikan citizenship. Tapi kalau sekiranya dia mengatakan saya tak suka benda-benda semua, maka negara tersebut hanya mengatakan kepadanya awak tidak boleh dapat citizenship. Tamam. Ini adalah untuk saya memudahkan kita faham keadaan.
Jadi di negara Islam ini juga kita ada syarat-syarat untuk menjadi rakyat. Dan orang yang bukan Islam dikenali sebagai ahlu zimmah. Zimmah ini maksudnya perjanjian. Yang ini maksudnya ahlu zimmah, ini orang yang ada perjanjian yang ini di atas mereka. Yang ini mereka berjanji yang ini untuk mematuhi akan undang-undang negara Islam. Itu sebab di sini penulis ini beliau apabila membicarakan tentang ahlu zimmah, maka beliau mengatakan tidak dibolehkan bagi ahlu zimmah untuk menjadi qadi ataupun mengambil utusan sebagai al-qada, untuk menjalankan ini al-qada dan hukum. Ini tidak dibolehkan. Tetapi berkenaan dengan ahlu zimmah menjadi kita mengatakan pemimpin bagi kaumnya, maka itu tidak ada masalah. Itu tidak ada masalah. Tetapi menjadi pemimpin maksudnya di sini adalah menjalankan qada dengan hukum Allah Subhanahu Wa Taala, dengan hukum Islam, sedangkan dia tidak beriman tentang hukum Islam tersebut, ini tidak dibolehkan. Walaupun tadi kita mengatakan dia aku akan hukum Islam. Dia aku akan hukum Islam. Yani dia aku akan hukum Islam dikenakan ke atasnya. Walaupun dia tidak percaya hukum Islam. Maka di sini perkara kita nak kena membezakan. Baik, ahlu zimmah mereka bukan Islam. Jadi bila mereka bukan Islam, maksudnya mereka tidak beriman kepada hukum mahkamah Islam. Baik. Ini perkara yang pertama. Perkara yang kedua, akan tetapi mereka tinggal di negara Islam, mereka setuju hukum mahkamah Islam itu dikenakan ke atas mereka. Jadi saya rasa ini adalah perkara mudah kita nak faham, ya. Maksudnya kita nak kena bezakan di antara seorang yang beriman kepada hukum dan seorang yang setujui sesuatu hukuman itu dikenakan ke atasnya kalau dia melakukan kesalahan ataupun ini hukum ahkam ini yang lain. Maka sekarang di dunia sekarang kita lihat tiap-tiap negeri ada dia punya hukum ahkam yang tersendiri. Nah, sebagai misal ini di Singapura misalan chewing gum diharamkan, tapi di negara lain yang tidak. Baik, orang yang ini daripada negara lain yang datang ke sini, maka mereka harus ini menghormati ini undang-undang ini. Mereka tidak boleh sembarang dan sebagainya. Dan mereka boleh ditangkap kalau sekiranya mereka melakukan sedemikian. Tapi di negeri lain ini mungkin tidak. Nah, jadi bagi tiap-tiap negeri ada hukum mahkam dia tersendiri. Ini adalah zaman yang kita tinggal hari ini. Baik, di sini penulis ini mengatakan wala yalzamu ahla dhimmati al-hukmu bi ilzamihi bal bil tizamihi. Yani maksudnya hukum mahkam ini tidak melazimi dilazimkan kepada ahlu zimmah, akan tetapi mereka yang menerima hukum ini. Yang maksudnya di sini kita tidak memaksa umat Islam, tidak memaksa orang yang bukan Islam untuk masuk ini kepada agama Islam ataupun dikenakan ke atas yang undang-undang Islam, melainkan mereka sendiri setuju untuk dikenakan undang-undang Islam ke atas diri mereka. Nah, maka di sini penulis ini membezakan keimanan ini kepada undang-undang dan persetujuan ini agar undang-undang itu dikenakan ke atas mereka. Jadi ini adalah syarat yang pertama, yakni al-Islam. Dari yang seterusnya penulis ini mengatakan wasani wasalis al-bulugh wal aql. Seorang qadi mesti baligh, budak kecil tidak boleh jadi qadi. Berakal, orang gila tidak boleh menjadi qadi. Maka di sini penulis mengatakan fala wilayata li sabiyyin wa majnun. Tidak ada wilayah. Tidak ada wilayah, maksudnya tidak ada kepimpinan diberikan kepada kanak kecil, sabi, yang belum baligh, majnun, orang yang gila. Atbaqa junuduhu amla, sama ada dia gila 100% gila, yakni terus bergila, ataupun yakni dia gila mendatang. Ada orang yakni dia kadang-kala yakni gila, kadang-kala hilang yakni gila. Dia lapse. Maka ini kita mengatakan junun yakni kita mengatakan dia muqatta'. Kadang-kala yang ini datang gila, kadang-kadang tidak ada gila. Ini juga tidak dibolehkan. Sebab ini menjadi qadi adalah perkara yang bahaya. Kalau sekiranya seseorang itu mengeluarkan hukuman, maka hukuman daripada qadi adalah sesuatu yang pasti. Warabi' al-huriyah. Yang keempat ini adalah mesti merdeka. Fala tasihhu wilayatu raqiqin kullihi aw ba'dihi. Tidak dibolehkan seorang qadi hamba abdi, sama ada hamba abdi keseluruhannya ataupun sebahagian daripadanya. Yang hamba ini seperti mana kita mengetahui, kita ada hamba yang dikenali sebagai hamba qin. Hamba qin ini maksudnya 100% hamba. 100% hamba. Manakala hamba muba'ad, separuh mungkin hamba, separuh tidak hamba. Satu orang meninggal dunia, meninggalkan hamba, dia ada 2 anak lelaki. Maka 2 anak lelaki ini mewarisi hamba ini. Selepas itu salah seorang daripada mereka jual bahagiannya. Jadi sekarang kita mengatakan ini hamba ini muba'ad.
Yani sebahagian yang ini hamba, sebahagian yang ini merdeka. Ini juga tidak dibolehkan menjadi qadi. Maka dia mesti 100% merdeka. Ini adalah syarat ini yang keempat. Yang kelima, penulis mengatakan wal khamis adzukurah. Mesti yang ini lelaki. Maka tidak dibolehkan bagi seorang yang ini wanita menjadi qadi. Fala tasihu wilayatu mar'atin wala khuntha. Begitu juga dengan khuntha. Yani khuntha adalah yakni seseorang yang mempunyai dua alat kelamin. Dia mempunyai dua alat kelamin. Maka orang seperti ini bagaimana kita nak menentukan sama ada dia lelaki ke wanita? Maka biasanya dapat menentukan dengan mudah mana satu daripada alat kelamin yang berfungsi. Dia kalau sekiranya alat kelamin wanita ini berfungsi, maka dia adalah wanita. Kalau alat kelamin lelaki ini yang berfungsi, maka dia adalah lelaki. Maka di sini tidak dibolehkan bagi khuntha menjadi qadi. Yani mesti ini seorang lelaki. Walau wuliyal khuntha halal jahli fahakama. Kalau sekiranya seorang khuntha menjadi qadi dan dia menjatuhkan hukuman disebabkan orang tidak mengetahui yang dia khuntha, selepas itu ternyata yang dia ini khuntha, dan selepas itu yang ini diketahui yang dia adalah seorang yang ini lelaki, maka dalam keadaan ini seperti ini, hukumannya tadi ini tidak diperlaksanakan mengikut ini kepada mazhab. Taib. Ini adalah keadaan ini yang dikedepankan ini oleh penulis. Taib. Pertama sekali ini penulis ini mengatakan seorang yang ini khuntha, dia tidak diketahui, orang tidak mengetahui yang dia ini khuntha. Halal jahl, tidak diketahui. Khuntha yang ini menjatuhkan yang ini hukuman. Menjatuhkan hukuman. Fahakama. Summa bana dzakaran. Selepas itu yang ini ternyata yang dia adalah seorang yang ini lelaki. Dia ternyata yang ini seorang yang ini lelaki. Nah, sebab ini seperti mana kita mengatakan khuntha ini sama ada yang ini dia, sebab dia ada dua alat kelamin, sama ada kita menghukumkan dia sebagai lelaki ataupun wanita. Bagaimana kita mengetahui? Kita lihat ini alat kelamin mana yang berfungsi. Jadi sekarang ini dia adalah lelaki, takkan tetapi ini dia khuntha. Ini maksudnya dia ada dua alat kelamin. Maka dalam keadaan yang seperti ini, hukumannya tidak dilaksanakan sebab kita mengatakan syaratnya adalah bagi lelaki dan bukan khuntha. Walaupun ternyata dia adalah khuntha yang miring ini kepada lelaki. Jadi walaupun kita tidak mengetahui pada awalnya yang dia adalah khuntha dan dia telah menjatuhkan hukuman, maka hukuman itu tidak kira, tak sah. Hukuman itu tidak dikirakan, dan ini mengikut ini kepada pendapat yang dipilih di dalam mazhab. Ini adalah syarat ini yang kelima. Yang keenam, penulis mengatakan al-adalah. Yani al-adalah seperti mana kita mengatakan, yakni seorang yang tidak melakukan dosa yang besar, tidak melakukan dosa kecil dengan secara berterusan, dan tidak melakukan sesuatu yang mencemarkan maruahnya. Ini kita mengatakan adil, orang yang dipercayai. Wa sayati bayanuha fi fasli syahadat. Penulis akan membicarakan dengan terperinci tentang apa yang dimaksudkan dengan adalah, sebab adalah juga kita ada beberapa bahagian. Tapi ini secara umum kita mengatakan seorang yang adil, maksudnya tidak diketahui dia melakukan dosa yang besar dan tidak diketahui yang dia melakukan dosa yang kecil berterusan. Yani ini kita mengatakan adalah zahirah. Secara zahir kita lihat begitu. Jadi ini adalah syarat yang dibagi menjadi seorang qadi. Fala wilayata li fasiq. Kalau sekiranya ternyata fasik kita mengatakan dia ada bercanggah dengan adil. Yani orang adil, orang dipercayai, orang fasik ini yang tidak boleh dipercayai. Dia seorang fasik adalah sama ada seorang yang melakukan dosa besar dan dia belum bertaubat daripadanya, ataupun dia melakukan dosa kecil dengan berterusan, ataupun dia melakukan perkara-perkara yang mencemarkan maruahnya. Maka di sini kita mengatakan seorang fasik tidak diterima dirinya menjadi qadi. Naam. Jadi di sini penulis mengatakan fala wilayata li fasiqin bi syai'in la syubhata lahu fihi. La syubhata lahu fihi. Yani tidak ada syubhah yang baginya di dalamnya. Yani kita mengetahui seseorang itu fasik. Maka dalam keadaan seperti ini tidak dibolehkan dia menjadi qadi. Naam. Yang ketujuh, penulis ini mengatakan wasabi'u ma'rifatu ahkamil kitabi was sunnah.
ala tariqil ijtihad. Ini daripada syarat ini yang penting adalah seorang qadi dia mesti mengetahui hukum ahkam Al-Quranul Karim dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan juga cara-cara melakukan ijtihad. Bukan maksudnya dia boleh baca Quran, boleh baca hadis, bukan maksudnya begitu. Bukan maksudnya dia hafal Quran, hafal hadis, bukan maksudnya begitu. Yakni maksudnya dia memahami Al-Quran, memahami hadis Nabi SAW, dan dia memahami cara-cara para ulama melakukan ijtihad dan mengeluarkan hukum ahkam daripada Quran dengan sunnah. Ini kalau zaman sekarang kita panggil orang yang ahli dalam ilmu usulul fiqh. Bagaimana dia nak memahami cara melakukan ijtihad, bagaimana nak melakukan ijtihad dan sebagainya. Wala yushtaratu hifdhu ayatil ahkam, tidak menjadi syarat dia menghafal ayat-ayat hukum. Dalam Al-Quran sikit lebih kurang kita ada 500 ayat ayatul ahkam yang membicarakan tentang hukum ahkam. Sebagai misal, Allah SWT mengatakan, ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ilas salati faghsilu wujuhakum. Yani kita ada ayat berkenaan dengan wudu. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam, telah diwajibkan ke atas kamu puasa. Wa aqimus salata wa atuz zakah, diwajibkan kamu puasa. Walillahi 'alan nasi hajjul bait, diwajibkan ke atas kamu melakukan haji. Ini semua adalah ayat-ayat ahkam. Tidak diwajibkan dia menghafalnya. Begitu juga dengan menghafal hadis yang sangkut paut ini dengan ahkam. Jadi menghafal tidak menjadi syarat, hatta kalau dia tidak menghafalnya. Wa kharaja bil ahkami al-qasas wal mawa'idh. Yang terkeluar daripada hukum ahkam adalah al-qasas dan mawa'idh. Sebab ini kita lihat dalam Al-Quran dan juga dalam hadis Nabi SAW ada cerita-cerita. Maka tidak menjadi syarat ini dia mengetahui ini cerita-cerita ini tersebut. Kita ada kisah qasas seperti apa? Nabi Yusuf AS, kisah para anbiya wal mawa'idh. Begitu juga ayat-ayat ini tentang nasihat, ini Luqman al-Hakim dan sebagainya kepada anak dan sebagainya. Maka ini tidak menjadi syarat ini ke atas yang mengetahuinya. Tetapi apa yang diwajibkan ke atasnya adalah mengetahui ayat-ayat hukum ahkam. Dan yang ke-8 ini penulis ini mengatakan mengetahui al-ijma'. Al-ijma' ini adalah daripada kita mengatakan dalil yang ini di dalam Islam. Kita ada dalil al-muttafaq yang 4. Kita ada Al-Quran, Sunnah, Ijma' dan Qiyas. Maka ijma' adalah perkara yang diwajibkan atas qadi untuk mengetahui, supaya apabila dia menjalankan hukuman dia dapat mengetahui sama ada khilaf ini ulama ataupun tidak ada khilaf ini ulama. Sama ada perkara ini menyebabkan seseorang itu murtad ataupun tidak murtad kalau dia mengingkarinya. Maka ini balik ini kepada ijma', balik ini kepada adakah dia ma'lumun fid dini bidarurah. Adakah ia sesuatu yang diketahui ini semua, yang dia mengingkarinya seperti solat 5 waktu dan sebagainya, untuk dia menentukan bagaimana dengan hukuman, sama ada seseorang itu dikenakan hukuman riddah ataupun tidak. Maka dia harus ini mengetahui sama ada perkara ini disepakati oleh para ulama ataupun tidak disepakati para ulama. Jadi insya-Allah ini kita berhenti ini di sini dan kita akan sambung insya-Allah ini pada pengajian kita yang akan datang. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.